lagi. Umur saya baru 17. Eh, tak. Papa la tau li kong kena, li tong wei, li zia, li tou mina, li kou ni xin ni wa. 19. Saya masih 19. Papa la tau. Saya agak privacy. Tapi tak apa, saya bagi tahu berat. Saya 47. Bila setiap hari birthday saya. Rokok. Setiap hari pada saya. Setiap hari pada saya. Setiap kenapa perempuan tak boleh kahwin empat? Eh, siapa cakap tak boleh? Boleh je perempuan kahwin empat. Kau sedar kau kahwin. Terburai nanti. Wei, lain tu. Akak suka show ke bawal. Saya suka kalau awak bagi dekat saya dua-dua tu. Tiba memang minta pula. Tak ada kisah pun saya suka. Syah sebenarnya. Tapi sebenarnya saya suka bawah. Sebenarnya saya suka. Saya suka. Kau ni kepala tau. Ni boleh masuk tim Aman Azan. Oh ni mula-mula saya jumpa Tia ni. Dia dekat bawah jabatan. Dia kata dia nak ambil vaksin. Putus dia kat sini. Eh salah ni. Ni kalau ambil vaksin kat sini auto ke bulan. Lepas tu saya ambil lah dia. Saya bawa balik rumah Mama. Lepas tu tiba-tiba join. TA belajar lagi ke? Oh belajar. Cara buat TA ice, TA O ice, teh tarik ice. Banyak dia belajar. Nombor boleh? Boleh. 0169964486. Pala bapak ngah. TA berasal daripada Sungai Buloh. Lepas tu bila dia sampai ke Sungai Buloh, dia melalui sungai ke Taiping. Bila dia sampai ke Taiping, dia naik aeroplane. Wah! Apa ni, babi ke? Ni apa ni, babi ke? Malam ni saya akan shoot. Oh! Abang kalau sakit hati kena sapu ubat apa ni? Ini ubat gegat tu. Kau telan satu. Lepas tu kau ambil vaksin tu, kau cucuk kat jantung kau. InsyaAllah kau akan terubat selama-lamanya. Okay? Nak gambar estet. Kereta belakang, Tesla. Tesla belakang. Yang saya lebih suka makan dalam lah. Saya kalau cakap, orang makan dalam. Tak apa soalan ni.